Customer tu apa? Tak tahu. Dia orang tu staff. Dia tu kawan. Dia nak keluar dari sini. Kaki aku. Apa dia nak sakit ke? Macam mana putut ayam buat kat perang? Oh, sedap. Kekerasan tak jadi sedap lah. Putus asa tersihat. You are the best. Oh, kena faham. Kena turun di sini. Udah mau. Apa tu? Ha, guna tu. Itu powerful. Power. Guna ni. Tak nak. Sekarang dia tembak mana? Kalau nanti kau kena. Yaka! Yaka! Nak tengok. Kena. Kamu mati dengan dua orang abang. Kau nak minggal? Kau minggal. Awesome. Pergi berlampang. Mana Azizah? Mana Azizah? Oi, tengok rakam ni kan? Mana tengok rakam jawab. Gen. Mana rakaman kamu? Ni. Ha? Ha, tengok rakam. Underpants.
on the pants. Jom kita mengintip. Ini kehebat ni. Kalau mati siap kau. Okey, kalau mati siap kau. Okey, siap kita pergi jalan-jalan. Okey, tak pakai kan. Kita sana. Ni pistol ni dah lah jauh nak tembak. Eh, dekat nak tembak. Ha, guna lah ni. Kalau mati siap kau. Tadi nak guna ni tanya ke dia ni lah sebesar. Hebat dah. Mari tahu dah. Oh, kat sini tak ambil. Dia tak dah. Kau boleh kat beg. Mana orang tu? Tunduk! Ini. Makan tu lah yang baring! Tadi so tunduk. Tu dia. Mati. Orang nampak kamu nanti mati. Why? Tak ada lah kawin dinding tu. Tak tahu eh. Tak tahu? Siapa lah. Macam kat situ eh. Mana orang tu? Dah agak dah. Tu. Oh. Ken. Ken, Ken, Ken. Men aduh. Ken, pro kan? Iya ke, iya ke. Dah agak dah, pro. Iya ke, iya ke. Nak cabut jantung ini. Betul kan, pro? Iya ke, iya ke. Bisa ni lah. Alah, ada sikit. Iya ke, iya ke. Tak main-main lah, bodoh. Iya ke, iya ke. Bodoh. Masih tak boleh guna. Iya ke, iya ke. Dua tiga tiga. Aku yang tu dah sikit kan bodoh. Memang. Dia pun ada lah. Dia tak nak guna je. Fuck. Kena ambil balik pistol tu. Kena ambil balik pistol tu. Iya ke? Bodoh. Bodoh. Iya ke? Iya ke? Pak. Tunduk. Iya ke? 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 Iya ke, iya ke. Iya ke, iya ke. Iya ke, iya ke. Iya ke, iya ke.
Kuatnya dia. Iya kah? Senanglah. Iya mati nanti. Minum masa kau nak mati. Hampir mati lah tak? Iya kah? Iya kah? Pak kau. Nenek kau ambil kau. Cuma ambil kau tu. Pak Ngau. Ya, cepat masuk. Dia boleh. Aku takut kan? Dia boleh lalu ke air. Betul. Sampai mati. Brazilan. Balik kampung. Balik kampung. Tapi nak. Balik kampung cara nak mati dulu. Aduh, mesti dia main dengan kawan. Siapa? Tak iya, kawan. Dia hantar tepat. Ni jatuh dari jurang tadi. Lepas tu dia buat perfect. Dia sesuai perut. Weh, kak kak nak balik letak kan? Ha, memang. Nanti kawan tak kena. Udah! Tulis je lah. Iya kak, iya kak. Boleh ni lagi. Lagi. Ya. Tunduk. Panggil tunduk lah. Ha? Ini. Eh, kau kena tunduk. Iya kak, iya kak. Ya, jadi. Berapa banyak block wall dia ada? Dah meninggal dah? Biar tak tu. Dah lah 2 kill. Takut jantung ni. Bagian dia main flat please. Okay, itu dah. Itulah pada hari ini kita bakal main. Okay, so bye-bye.